jentera dan mesin pembuatan mungkin jarang diceburi oleh usahawan tempatan. Memandangkan ia memerlukan kos pelaburan yang agak besar, pengetahuan dalam pengendalian operasinya dan pencarian pasaran yang agak mencabar. Namun sebaliknya, syarikat AK Auto Kinetic Malaysia Sdn Bhd di Jitra Kedah menjadi antara segelintir syarikat yang menjadi pembekal mesin dan peralatan industri, pertanian dan pembuatan makanan. Menariknya, selain dikenali ramai, barangan syarikat ini menjadi pilihan pengusaha industri kecil dan sederhana IKS yang terlibat dalam mengeluarkan produk makanan khususnya di utara tanah air. Mempunyai misi yang tersendiri, syarikat ini menyasarkan keuntungan tahunan sebanyak RM10 juta setahun dalam tempoh 3 tahun akan datang berbanding perolehan pendapatan kini yang sekitar RM3 juta. Ia selari dengan perancangan jangka panjang AK Auto Kinetic, iaitu menyasarkan produknya berjaya menembusi pasaran negara-negara ASEAN. Pengarah urusannya, Sean Lai, berkata menggunakan jenama AES, 60% daripada mesin syarikat itu dicipta sendiri menggunakan kepakaran tenaga tempatan. Antara mesin yang kerap ditempah usahawan IKS adalah mesin untuk membuat makanan tradisional seperti mesin kuih siput, kuih bangkit, batang buruk dan mesin pengopik buah kelapa. Dalam tempoh terdekat ini, syarikat ini mengeluarkan mesin membuat kuih tat, kuih tapik dan kuih goyang otomatik. Lazimnya 90% tempahan diterima daripada pengusaha IKS di kalangan Bumiputera. Mula-mula sekarang kami punya syarikat memang ada aim untuk mengeksport kepada ASEAN dulu. ASEAN sebab kami punya produk mesin untuk menghasilkan makanan dalam tradisional lah, taste untuk ASEAN punya taste. Harga mesin boleh diperolehi dengan harga serendah RM750 hingga lebih RM350 bergantung kepada jenis mesin yang diperlukan. Syarikat berkenaan juga membuat khidmat nasihat dan perkhidmatan selepas jualan. Usahawan boleh melakukan pembayaran melalui panel bank syarikat tersebut, iaitu Agrobank dan Ion Credit. Dalam pada itu, 3 buah mesin keluaran syarikat itu telah dipatenkan di bawah MyIPO, manakala selebihnya sudah mendapat kelulusan daripada SIRIN dan mendapat khidmat nasihat daripada agensi kerajaan seperti Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi MOSTI serta Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Mengimbau kembali sejarah syarikat berkenaan, ia diasaskan pada 1983 oleh bapanya Lai Ik Kim yang kini bertindak sebagai konsultan syarikat. Sebagai perniagaan keluarga, isteri Sean, Irene Chem, telah membantu di bahagian keuangan dan sumber manusia. Ini lebih kurang kita buat benda ni 33 ton lah. Nek, ada dulu kecil-kecil buat sampai besar lah. Lepas tu angkat experience, lepas tu orang kampung-kampung mai ajak semua, kita ikut mereka semua lah. Mereka minta apa mereka mahu, kita buat pergi mereka. Menyumbang kepada ekonomi setempat, syarikat ini turut menggaji 26 penduduk tempatan bekerja sehingga ada yang mencecah 22 tahun di samping menimba ilmu dalam bidang berkaitan. Wow, 20 tahun ni semua ada lah. Mula-mula susah lah, kita tak ada pengalaman. Kita pun ngaji tak tinggi. Tapi kita ada dari customer tempahan. Kita belajar sikit-sikit pasal design tu. Kita boleh buat lah. Meluaskan lagi jaringan pasaran, memperkenalkan produk kepada industri dan bertujuan menambah pelanggan. Syarikat ini sering menyertai karnival dan expo seperti MAHA dan Hari Peladang, Penternak dan Nelayan seluruh negara termasuk Lembah Kelang dan Putrajaya. Usahawan IKS kini lebih mudah memasarkan produk masing-masing kerana terdapat pelbagai peralatan moden dan berdaya maju untuk dipasarkan. Lucy Abdul Hamid melaporkan untuk RTM.